Enemy down! Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! I need a weapon! Down. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Down. Enemy. Enemy. Down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy down.
your weapon. Enemy. Enemy down. Enemy down! Enemy down! Enemy down! Enemy down!